Agensi Bawah Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB memberikan amaran harga makanan antarabangsa boleh meningkat hingga 20% akibat krisis Rusia dan Ukraine. Pertubuhan Makanan dan Pertanian FAO yang berpangkalan di Rome berkata ia sekaligus boleh mencetuskan lonjakan masalah kekurangan zat makanan global. Ketidaktentuan juga menyelubungi prospek ekspor Rusia pada tahun mendatang. FAO juga memaklumkan Rusia adalah pengeksport gandum terbesar di dunia, manakala Ukraine pula kelima terbesar. Jumlah tanaman kedua-dua negara itu menyumbang 19% daripada bekalan barley dunia, gandum 14% serta jagung 4%. Ia merangkumi lebih 1/3 daripada ekspor bijirin global. Selain itu, Rusia juga merupakan peneraju utama dunia dalam ekspor baja.